Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa alihi al-kiram sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina wa yafqahu aqwalana. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Semua sihat nampaknya ya. Sebulan sekali kita jumpa. Ya? Sebulan sekali. InsyaAllah seperti biasa malam ini kita akan sambung akan penceritaan syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cahaya di atas cahaya akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada fasal yang kedua pada menyatakan perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain daripada yang tersebut dahulu itu, yang diriwayatkan oleh Abu Al-Buhturi radhiyallahu taala anhu, nak menceritakan tentang adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ni kita akan didengarkan dengan macam mana adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama orang-orang yang ketika bersamanya waktu itulah ya. Insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dengan katanya, ma syatama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan minal mu'minina bi syatimatin illa ja'ala laha kaffaratan wa rahmatan. Artinya, tiada memaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seseorang daripada orang yang mukmin dengan satu maki melainkan menjadikan baginya kafarah, yakni jadi menghapuskan akan dosa dan jadi rahmat akan dia. Maknanya Rasulullah tak balas ya. Maknanya Rasulullah tak memaki, malah Rasulullah mendoakan bagi orang yang memaki itu rahmat, kafarah bagi dia ya. Kalau kita ya Allah menakutkan, menakutkan. Lebih-lebih lagi baru lepas kita ni kan, macam-macam cerita lah dalam WhatsApp tu, Masya Allah ya. Baik, ingat ya, maknanya Rasulullah ni tak balas makian ya, malah Rasulullah mendoakan balik. Boleh praktik sebenarnya ya, boleh kita praktik kalau betul-betul mengaku umat Nabi Muhammad lah. Sama-sama kita praktikkan. Seterusnya, wa ma la'ana imra'atan qattu wala khadiman bila'natin wa qila lahu wa huwa fil qitali law la'antahum ya Rasulullah faqala innama bu'istu rahmatan wa lam ub'atsu la'anan. Artinya, dan tiada melaknat Nabi sallallahu alaihi wasallam
akan perempuan sekali-kali dan tiada ia melaknat akan khadamnya dengan satu laknat sekali-kali. Dan dikata orang baginya padahal ia di dalam tengah perang dengan kafir. Jika engkau laknat akan mereka itu, nescaya jadi binasa mereka itu ya Rasulullah. Maka sabdanya, hanya senya dibangkitkan akan daku jadi nabi kerana memberi rahmat akan manusia, dan tiada dibangkitkan akan daku kerana melaknat mereka itu. Sekalipun berhadap berperang bersama dengan orang kafir sekalipun, Rasulullah tak laknat. Perang-perang tapi tidak laknat. Laknat ni makilah kan. Bahasa orang kita ni lagi hebat lah, makian ni kan macam-macam nak ceritanya. Wa kana idza su'ila ay yad'uwa ala ahadin muslimin aw kafirin ammin aw khassin adala 'anid du'ai alaihi wa da'an lahu. Artinya, dan adalah Nabi SAW apabila dimohonkan oleh seseorang bahawa ia mendoakan atas kebinasaan orang muslim atau orang kafir yang am atau yang khas, maka berpalingkan ia daripada mendoakan atas kebinasaan dan jadilah ia mendoakan akan kebajikan baginya. Maknanya bila ada orang minta pada Rasulullah doakan laknat makian ke atas dia, Rasulullah tak doakan begitu. Malah Rasulullah doakan apa? Kebajikan bagi dia, rahmat bagi dia. Wa ma daraba biyadihi ahadan qattun illa ayyadriba biha fi sabilillah. Artinya, dan tiada memalu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memalu ni pukul, memalu dengan tangannya akan seseorang sekali-kali, melainkan bahawa memalu ia dengannya di dalam perang sabilillah. Maknanya Rasulullah tak sewenang-wenang nak pukul orang, nak dobik orang. Tapi Rasulullah hanya palu time perang je. Dalam perang baru Rasulullah dengan pedang dia, baru Rasulullah palu pukul. Tengok adab Rasulullah, ya. Kita sekarang mudah, tangan mudah aja, ya. Mudah sangat nak debik orang. Wa ma antaqama min syai'in suni'a ilaihi qattu illa an tantahu ila an tuntahaka hurmatullahi ta'ala. Artinya, dan tiada marah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sesuatu yang diperbuat oleh seorang kepada hadapannya sekali-kali, melainkan bahawa perbuatan itu yang membuka akan yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Rasulullah tak mudah marah. Tak sekali-kali Rasulullah nak marah akan orang yang buat sesuatu pada dia. Pernah kan? Pernah dengar tak kisah yang Rasulullah kena sentap dia punya selendang kan, sampai merah leher Rasulullah. Rasulullah tak marah pun. Kalau kita kena sikit kan, dalam bas cukup lah, kadang dalam bas, dekat pasar, belaga baru kan, rimpit-rimpit pun cepat kita naik marah. Wa ma khuyyira baina amrayni qattu illa ikhtara aisarahuma illa ayyakuna fihi ithmun aw qati'atu rahimin fayakunu ab'adan nasi min dhalik. Artinya, dan tiada disuruh pilih akan Nabi sallallahu alaihi wasallam antara dua pekerjaan sekali-kali, melainkan memilih ia akan yang terlebih mudah daripada dua pekerjaan itu. Melainkan jika ada di dalam pekerjaan itu durhaka atau pekerjaan yang memutuskan rahim, yakni memutuskan berkasih-kasihan dengan kerabatnya, maka adalah ia sangat menjauh akan yang demikian itu, terlebih daripada segala manusia. Maknanya bila Rasulullah disuruh pilih dua kerja, mana kerja yang Rasulullah nak? Jadi kalau kerja yang menyusahkan, kerja yang mudah Rasulullah terima. Kalau kerja yang boleh memutuskan silaturahim, memutuskan kasih sayang, maka Rasulullah akan tinggalkan pekerjaan tersebut. Ada ke pekerjaan tu sekarang?
Boleh jadi adalah kerja yang sampai satu tahap jarang bertemu, terlalu sibuk sampai jarang jumpa. Boleh jadi, kan? Sampai satu tahap nak bersilaturahmi pun kurang. Wa ma kana ya'tihi ahadun min hurrin aw 'abdin aw amatin illa qama ma'ahu fi hajatihi. Artinya, dan tiada ada datang seseorang yang merdeka atau sahaya lelaki atau sahaya perempuan, padahal mereka itu meminta tolong pada suatu hajat, melainkan ia berdiri sertanya di dalam hajatnya itu. Maknanya Rasulullah, kalau ada orang datang nak minta hajat, cepat Rasulullah bantu. Kan? Kalau kita tiba-tiba ada orang datang minta hajat, dah kita dah 50-50 dah. Kan? Tak kenal. Lagi-lagi zaman canggih ni, zaman media ni. Tak siapa-siapa tiba-tiba WhatsApp minta tolong. Betul tak? Minta tolong pinjam duit lah, apalah. Kan? Tambah-tambah dengan skamer macam-macam sini. Memang kan? Kita tak kenal pun. Mungkin kita boleh kenal sebab dia letak apa nama? Dia letak muka orang yang kita kenal. Tapi yang orang yang berbual dengan kita tu kita tak tahu siapa. Kan? Tapi kalau Rasulullah laju je bantu. Kalau kita puas nak kena cek siapa ni betul ke tidak kan. Wa qala Anas radhiyallahu anhu wallazi ba'athahu bil haqqi ma qala li fi syai'in qattu karihahu lima fa'altahu wala lamani ahadun min ahlihi illa qala da'uhu innama kana hadza bikitabin wa qadarin. Artinya, kata Anas radhiyallahu taala anhu, dan demi Tuhan yang membangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan sebenarnya tiada mengata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali-kali bagiku di dalam sesuatu pekerjaan yang benci ia akan dia, mengapa engkau perbuat akan dia? Dan tiada mencela akan daku oleh seorang daripada ahlinya, melainkan bersabda ia bagi mereka itu, tinggalkan dia. Hanya sahaja adalah pekerjaan ini dengan tersurat, yakni tertulis pada Lauh Mahfuz, dan telah muqaddar, telah ditakdirkan pada ilmu Allah Ta'ala. Maknanya Rasulullah tak pernah komplain. Kalau sahabat dia kerja sedemikianlah, apalah jenis kerja, Rasulullah tak pernah condemn, tak pernah cakap lah apa-apa kau kerja ni, kau kerja apa ni, kan? Macam itulah. Maknanya Rasulullah akan berserah balik apa yang telah ditakdirkan pada sahabat. Mana tak ada kata-kata macam-macam lah. Kalau kita tengok macam tak kena gaji pun tak apa kan, kau ni saya lah kerja lain kan, apa kerja ni kan, betul tak man? Orang tu dah, maknanya Allah dah takdirkan kerja dia. Qalu wa ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudtaja'an qattu in farashu lahu istadaja'a lahu taja'a alaihi wa illam yufrash lahu taja'a alal ardi. Artinya, kata beberapa sahabat, dan tiada mencela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tempat berbaringnya, yakni tempat tidurnya sekali-kali. Jika dihamparkan baginya tempat tidur, nescaya berbaring ia di atasnya, dan jika tiada dihampar baginya akan tempat tidurnya, maka berbaring ia di atas bumi jua. Maknanya Rasulullah tak pernah mungut tempat tidur dia, kan? Kalau kita nak tidur, nak kibih-kibih lah kan, kita kibas. Tapi Rasulullah tak pernah, apa ni, semut lah, kotor lah, daun banyak lah, kan? Tak ada, Rasulullah tak ada, tak pernah merungut. Ini sahabat-sahabat yang menakalkan. Waqad wasafahu Allah Ta'ala fit Taurati qabla an yab'athahu fit satril awwali faqala Muhammadun Rasulullah abdil mukhtar la fazzun wala ghalidhun wala sahhabun fil aswaqi wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ah walakin ya'fu wa yasfah mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bi Tabata wa mulkuhu bis Syami ya'taziru ala wasatihi wa huwa wa man ma'ahu du'atul Qur'ani
wal ilmi yatawaddau ala atrafihi wa kadzalika na'atuhu fil Injil. Dan bahawasanya telah mensifatkan akan dia, yakni akan Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Taala di dalam kitab Taurat dahulu, daripada bahawa membangkitkan ia akan dia, iaitu tersebut di dalam baris yang pertama. Maka firman-Nya, Muhammad Rasulullah, hambaku yang mukhtar, yakni aku pilih, la fazhun, yakni tiada keras perkataan, la ghalizun, yakni tiada keras hatinya, la sakhabun fil aswaqi, yakni tiada mengeraskan suaranya di dalam pekan, dan tiada membalas ia dengan kejahatan akan kejahatan, tetapi ia memaafkan akan dia dan mengampuni akan dia. Diperanakkan akan dia di negeri Mekah, dan berpindah ia ke negeri Madinah yang bernama Tabah, dan kerajaannya itu di negeri Syam, padahal ia memakai kain seperpinggangan, dan atas tengah pinggangnya ia dan para sahabatnya ialah tempat bagi diturunkan Al-Quran dan ilmu, padahal mengambil ia akan air sembahyang di atas ujung anggotanya, dan demikian lagi sifatnya itu tersebut di dalam kitab Injil. Maknanya dalam kitab Injil dah cerita dah tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pun bangsa Yahudi ni tetap berdegil, masih lagi berdalih. Kalau tengok dalam Al-Quran ni, Yahudi ni masya-Allah, kan? Allah bagi macam-macam nikmat kat dia. Tapi tetap ingkar, tetap melawan. Bayangkan tiga kitab awal, Zabur, Taurat, Injil. Semua kat kaum Yahudi, tapi tetap berdegil. Sampai satu tahap kalau nak minta doa, dia suruh Nabi yang doa. Dia suruh Nabi kalau waktu siapa Nabi? Nabi Musa AS. Dia tak panggil Nabi Allah, kita panggil wahai Nabi Allah, wahai Rasulullah. Kalau kaum Yahudi ni panggil Nabi Musa apa? Panggil Musa aja. Macam orang kampung ni panggil kawan-kawan je. Tak beradabnya orang Yahudi. Sebab itulah banyak diceritakan. Awal suratul Baqarah banyak cerita tentang orang Yahudi ni. Disesatkan selama 40 tahun. Disesatkan selama 40 tahun di banjaran teh, di Sinai. Kerana apa? Dek bongkak, sombong. Lepas tu minta makanan, Allah bagi lagi makanan. Duduk 40 tahun kat banjaran tu, bagi lagi manna wa salwa. Dibaginya madu, dibaginya burung puyuh, biar senang nak tangkap. Pun tetap tak bersyukur. Minta lagi, wahai Nabi Allah Musa, aku nak air pula. Nak air pula. Masya Allah, itu. Sampailah hadirnya baginda Nabi SAW pun tetap tak nak beriman. Sebab apa? Bukan golongan dia, bukan bangsa dia. Baik. Wa kana min khuluqihi ayyabda'a man laqiyahu bisalami wa man qawamahu lihajatin sabarahu hatta yakuna huwal munsarifa wa ma akhaza ahadun biyadihi fayursila yadahu hatta yursilahal akhidhu. Dan adalah setengah daripada perangai Nabi SAW itu bahawa ia memulia dengan memberi salam akan seorang yang berdapat akan dia, dan barang siapa mendirikan ia akan dia bagi hajatnya itu, niscaya sabar ia berdiri hingga adalah seorang itu yang berpaling dahulu, maka ia berpaling pula. Dan tiada mengambil oleh seorang akan tangannya, maka melepaskan ia akan dia hingga melepaskan seorang yang mengambil itu akan tangannya. Nampak tak ayat tu? Nak ceritanya, Rasulullah kalau jumpa orang, dia beri salam. Afshus salam, kan? Beri salam. Kita beri salam orang yang kita kenal je. Tak kenal, kita tak beri salam. Kalau kita beri salam pada orang yang kita tak kenal, atas bawah dia pandang. Siapa ni? Kan? Jadi Rasulullah ajar kita beri salam. Orang yang tak kenal, berilah salam. Ya. Lepas tu kalau ada orang pula nak jumpa Rasulullah, nak cakap sesuatu, minta ajat. Kalau kita macam mana? Nak tak kita tunggu? Kan? Kadang-kadang ada orang datang kan, cik boleh tak kejap? Apa dia? Sampai orang tu yang pergi dulu, baru Rasulullah paling.
Kita minta maaf lah ni, ada kerja ni, nak cepat ni kan. Kita yang lagi dulu. Jauh beza dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tu lagi? Lepas tu bila salam, kita ni salam kalau boleh biarlah salam tu betul-betul kan. Salam tu biar salam apa? Dengan genggam betul. Ini salam main macam sip-sip ni kan. Macam nak tanak aja. Lepas tu salam tak menghadap mata, tak tengok muka. Ni salam muka kat tempat lain. Ada jenis macam ni. Pakat-pakat perbaikilah, ya. Pakat-pakat perbaikilah. Wa kana iza laqiya ahadan min ashabihi bada'a bil musafahati thumma akhadha bi yadihi fashabakahu thumma shadda qabdatahu alaiha. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila terdapat akan seorang daripada sahabatnya, maka memulai ia akan berjabat tangan ia akan tangan seseorang itu, maka dipancakkannya akan tangannya dengan tangan seorang tadi, kemudian maka sangat digenggamkan atas tangan seseorang itu. Maknanya Rasulullah hulu tangan dulu. Rasulullah hulu tangan dulu. Masya Allah. Genggam. Saya baru lepas cakap tadi kan, genggam tangan tu. Wa kana la yaqumu wa la yajlisu illa ala zikrillah taala. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada ia berdiri dan tiada ia duduk melainkan atas mengucap zikrullah taala, yakni adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan akan zikrullah taala tiap-tiap kelakuannya itu. Saat Rasulullah berdiri, Rasulullah akan berzikir. Saat Rasulullah duduk, Rasulullah pun akan berzikir. Di pertengahan pun tetap berzikir. Masya Allah. Jadi banyak zikir kita boleh amalkan. Zikir inilah yang menenangkan jiwa. Zikir inilah juga bekalan kita. Ya. Kadang kita tak sempat nak buat amal kebajikan yang banyak, tapi dengan zikirlah menjadi sebahagian daripada bekalan kita nanti, bekalan kita di alam barzakh nanti. Wa kana la yajlisu ilaihi ahadun wa huwa yusalli illa khaffafa salatahu wa aqbala alaihi faqala alaka hajatun fa idza faragha min hajatihi ada ila salatihi. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada duduk seorang kepadanya ketika ia sedang sembahyang, melainkan meringankan ia akan sembahyangnya itu, lalu berhadap ia atas seorang itu, maka bersabda ia, adakah bagimu hajat? Maka apabila selesai daripada hajat seorang itu, maka kembali ia kepada mengerjakan akan sembahyangnya itu. Bila seseorang datang kepada Rasulullah, Rasulullah tengah solat, Rasulullah boleh nampak ada orang datang, ada hajat, cepat-cepat Rasulullah solat. Kan? Cepat-cepat Rasulullah solat. Kalau kita dah tahu ada orang ada hajat nak jumpa kita, lagi lama kita solat. Kan? Lagi lama kita solat. Itu yang terbalik. InsyaAllah takut kan. Tapi kalau boleh janganlah macam tu. Mana ikutlah cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana aktsaru julusihi ay yansiba saqaihi jami'an wa yumsika bi yadihi alaihima shibhal habwah. Walam yakun yu'rafu majlisuhu min majlisi ashabihi li'annaha kana haisun taha bihil majlisu jalasa. Artinya, dan adalah kebanyakan duduk Nabi SAW itu bahawa mendirikan ia akan dua lututnya sekalian dan memegang ia kepada kedua tangannya itu atas kedua lututnya itu seperti habwah, yakni seperti kain yang diikatkan daripada belakang kepada lutut, dan tiada diketahui ketentuan tempat duduknya daripada tempat duduk sahabatnya, yakni tiada beza tempat duduknya itu daripada di tempat duduk segala sahabat itu, kerana bahawasanya sekira-kira barang di mana dengan dia tempat duduk itu, di situlah ia duduk. Nak ceritanya baginda Nabi SAW bila dia duduk, dia guna kain. Dia guna kain macam ridak yang panjang, dia ikat daripada pinggang bawa ke lutut.
Jadi Rasulullah akan pegang kedua-dua lutut tu. Bersila macam biasa, tapi daripada belakang diikatkan kain ridak yang panjang, ikat betul-betul, dia lockkan kaki tu. Ya, maknanya bila dikuncikan tu kita tak ada rasa lenguh. Takkan rasa kata apa, kalau duduk lama pun dalam majlis ilmu pun tak ada rasa lenguh. Itu cara Nabi duduk. Dipakat-pakat lah kalau mana tahu ada ceramah panjang-panjang, cari ridak yang panjang-panjang tu terikat. Itu sunnah Nabi. Ingat, itu sunnah Nabi, dapat pahala. Free dapat pahala sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana min khuluqihi ay yabda'a man laqiyahu bisalami wa man qawamahu lihajatin sabarahu hatta yakuna huwal munsarifa wa ma akhadha ahadun biyadihi fayursila yadahu hatta yursilahal akhidhu. Dan adalah setengah daripada perangai Nabi SAW itu bahawa ia memulia dengan memberi salam akan seorang yang berdapat akan dia, dan barang siapa mendirikan ia akan dia bagi hajatnya itu, niscaya sabar ia berdiri hingga adalah seorang itu yang berpaling dahulu, maka ia berpaling pula, dan tiada mengambil oleh seorang akan tangannya, maka melepaskan ia akan dia hingga melepaskan seorang yang mengambil itu akan tangannya. Yang sama juga tadi, hadis tadi nak ceritanya Rasulullah kalau ada apa, Rasulullah akan beri salam pada orang yang dia jumpa, dia selisih je dia beri salam, bila ada orang berhajat pada dia, dia akan berdiri, dia akan dengar sampailah orang tu pergi, kan. Jadi kita tak apa, insya-Allah, kan. Kita pun kena ada cara jugalah, kan. Cuma ni nak menolak tu jangan cepat sangat, kan. Orang tu mungkin ada hajat pada kita, kan. Tapi kita pula nak cepat, nak lari daripada orang tersebut. Tapi kena ada hikmah, kan. Kena Allah sebut dalam Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Bila kita jumpa orang macam ni, macam mana kita nak handle, kan. Tapi Rasulullah tidak, Rasulullah stay sampailah orang tu yang pergi. Orang tu yang pergi, barulah Rasulullah berpaling. Begitu juga salam, okey. Bila dia dah pegang, orang tu lepaskan, baru Rasulullah lepaskan. Bukan dia pegang, Rasulullah lepaskan dulu, tidak. Maknanya Rasulullah tak pernah melepaskan. Masya-Allah, kan. Bila pegang tangan orang tu yang lepas, baru Rasulullah lepaskan. Wa kana idza laqiya ahadan min ashabihi bada'a bil musafahati thumma akhadha biyadihi fashabakahu thumma shadda qabdatahu 'alaiha. Ini kita dah baca. Yes. Oh, silap, ya. Wa ma ruwiya qattu madza rijlaihi baina ashabihi hatta la yudayyiqa bihima 'ala ahadin illa ayyakunal makanu wasi'an la dhiqa fihi wa kana aktsaru ma yajlisu mustaqbilal qiblati. Itu cerita pasal kita duduk tadi, kan. Baginda duduk ni. Dan tiada dilihat sekali-kali akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu melunjurkan kedua kakinya pada antara hadapan segala sahabatnya hingga jadi picik. Hingga jadi picik dengan kedua kakinya atas seorang, melainkan jikalau ada tempat itu luas, sekira-kira tiada picik di dalamnya, dan adalah kebanyakan duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menghadap akan kiblat. Maknanya Rasulullah tak pernah lunjurkan kaki dia. Kalau kawasan yang sempit, Rasulullah tak akan lunjurkan kaki dia. Rasulullah akan kekal bersila. Wa kana yukrimu man yadkhulu alaihi hatta rubbama basata thawbahu liman laysa bainahu wa bainahu qarabatun wala rada'un yujlisu alaihi wa kana yu'thiru ad-dakhila alaihi bil wisadati allati takunu tahtahu fa in aba ay yaqbalaha azama alaihi hatta yaf'ala. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memuliakan seorang yang masuk atasnya hingga terkadang menghamparkan ia akan kainnya bagi seorang yang tiada antaranya dan antaranya kerabat dan bukan sepersusuan, maka menduduk
melebihkan ia akan dia di atas kainnya yang dihamparkan itu. Dan adalah Nabi SAW melebihkan orang yang masuk kepadanya itu dengan memberikan ia akan bantalnya yang ada di bawahnya. Maka jikalau enggan seorang itu bahawa menerima akan dia, maka sungguh-sungguh memberikan ia akan dia hingga memperbuat orang itu akan dia. Nak ceritanya apa ni? Rasulullah tetap memuliakan orang. Maknanya waktu dia menghamparkan kain dia, orang tu duduk atas kain dia tu kan. Biasanya kalau yang duduk dengan Nabi tu mesti orang yang keluarga dengan dia, sepersusuan kan. Maknanya satu susuan, tidak. Maknanya Rasulullah tak membezakan. Malah Rasulullah memuliakan lagi. Allah Akbar. Kalau kita, kau ni siapa ni? Apa saya duduk sini ni kan? Maknanya kalau kita confirm dah kan, orang yang tak kita kenal. Wa mastasghahu ahadun illa dhanna annahu akramun nasi alaihi hatta yu'tiya kulla man jalasa ilaihi nasibahu min wajhihi hatta kana majlisuhu wa sam'uhu wa hadithuhu wa latifu mahasinihi wa tawajjuhuhu lil jalisi ilaihi wa majlisuhu ma'a dhalika majlisu hayain wa tawadu'in wa amanatin. Qala Allah Ta'ala fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Dan tiada menuntut perhatian akan dia oleh seseorang melainkan menyangka ia bahawasanya ialah yang terlebih mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada segala manusia, hingga memberi ia akan tiap-tiap seseorang yang duduk kepadanya akan bagian daripada pihak kemuliaannya, hingga ada majlis Nabi SAW itu dan pendengarannya dan ceritanya dan lemah lembut kelakuannya dan perhatiannya itu memberi kesukaan bagi segala orang yang duduk kepadanya, dan adalah majlisnya serta yang demikian itu majlis haya dan tawadhu', yakni dan adalah tempat perhimpunan orang yang duduk kepada Nabi SAW itu, iaitu sekalian orang yang pemalu dan orang yang merendahkan diri, dan tempat adab dan tempat sopan dan tempat amanah, yakni tempat kepercayaan dan tempat rahmat daripada Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Maka dengan rahmat daripada Allah Ta'ala lembut kelakuanmu dan perangaimu dan perkataanmu ya Muhammad bagi mereka itu, yakni bagi segala manusia. Dan jikalau ada engkau keras perkataan dan jahat perangai lagi keras hati, niscaya bercerai-berai mereka itu daripada kelilingmu. Nak ceritanya bila majlis baginda Nabi SAW, orang cukup tenang, orang cukup suka kan, orang cukup kasih dan sayang akan Nabi SAW. Ialah majlis amanah. Mana mungkin Rasulullah apa yang keluar daripada mulut baginda Nabi SAW satu perkataan yang tidak amanah. Nak ceritanya maknanya kasih sayang berterusan. Kalau Rasulullah seorang pemarah, nescaya keras hati bila menyampaikan dengan penuh kekerasan. Ada pula yang terasa hati kan, kerana bila kita cakap ni, bila ceramah tanpa sedar, kita buat orang terasa hati, maka apa akan berlaku? Bercerai-berailah orang yang mendengar. Hari ni je lah datang, bulan depan tak datang dah, macam tu. Okey, sikit lagi. Walaqad kana yad'u ashabahu bikunahum ikraman lahum wastimalatan liqulubihim wa yukanni man lam takun lahu kunyatun fakana yud'a bima kunnahu bihi. Dan sesungguhnya adalah Nabi SAW memanggil akan sahabatnya dengan kunyah, yakni dengan katanya ya Aba Fulan jikalau lelaki, atau ya Umma, atau ya Umma Fulan jikalau perempuan, kerana memuliakan bagi mereka itu dan supaya mencenderungkan bagi hati mereka itu kepadanya. Dan Allah Nabi SAW memberi kunyah
akan seseorang yang tiada ada baginya kunyah, dan adalah diseru oleh orang dengan barang yang diberi kunyah akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya gelaran. Gelaran yang baik-baik, panggilan yang baik-baik. Kunyah ni gelaran, kan? Maknanya wahai fulan. Contohnya ya aba fulan. Ada panggil dengan nama yang elok. Kalau orang perempuan pun dipanggil dengan nama yang elok. Bila dengar kita pun seronok, kan? Bila panggil elok seronoklah kita dengar, kan? Wa kana yukanni aidan an-nisaa allati lahunna auladu wallati lam yalidna wa yabtadi'u lahunna al-kuna wa yukanni sibyana fayustalinu bihi qulubahum. Dan Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi kunyah pula akan perempuan yang ada baginya anak, dan akan perempuan yang tiada baginya anak, dan memulia ia baginya akan kunyah itu, dan adalah ia memberi kunyah akan kanak-kanak itu, maka melembutkan ia dengan itu dengan hati mereka. Wa kana ab'adan nasi ghadaban wa asra'ahum ridan. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih jauh marah daripada segala manusia, dan terlebih segera redha daripada mereka itu. Maknanya Rasulullah jauh sekali untuk marah, malah Rasulullah lebih segera redha dengan perbuatan mereka. Wa kana ar'afan nasi bin nas wa khairan nasi lin nas wa anfa'an nasi lin nas wa lam takun turfa'u fi majlisihil aswat. Dan Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih kasih sayang daripada segala manusia dengan manusia, dan terlebih berbuat kebajikan daripada segala manusia bagi manusia, dan terlebih memberi manfaat ia daripada manusia bagi segala manusia, dan tiada diangkatkan suara dalam majlisnya. Rasulullah tak akan angkat suara yang tinggi, tak akan tinggi suaranya, malah lebih sayang daripada segala manusia, lebih berkebajikan daripada segala manusia. Wa kana idza qama min majlisihi qala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, thumma yaqulu allamanihinna Jibril alaihi salam. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berdiri daripada kedudukannya itu, maka mengucap ia akan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian bersabda ia, mengajar akan dia oleh Jibril alaihi salam. Wallahu taala a'lam. Maknanya yang terakhir tadi tu, biasa kita baca waktu bila? Waktu penutup majlis. Maknanya itu dah Nabi ajar ke kita. Tak kisahlah kita ramai-ramai ke, dalam kumpulan ke, dalam majlis besar ke, kena baca. Subhanakallahumma wa bihamdika. Maknanya Jibril ajar, kan? Jibril ajar pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah selesai untuk fasal yang kedua, yang berkaitan dengan adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tidaklah Rasulullah itu seorang yang pemarah. Tidaklah Rasulullah itu seorang yang cepat lari daripada orang. Tidaklah Rasulullah itu panggil orang dengan nama-nama yang orang tak suka. Maknanya serba-serbi. Rasulullah tak pernah angkat tangan hanya dalam perang sahaja. Tak lebih daripada itu. Rasulullah salam genggam dengan betul. Maknanya mulai ini salamlah dengan betul-betul, genggamlah dengan betul-betul. Janganlah ala-bala aja, kan? Jangan salam-salam main calik-calik macam tu je, kan? Salam dengan penuh kasih sayang. Dan Rasulullah takkan lepaskan, melainkan orang tu yang melepaskan. Kalau macam tu besok pagi pun tak lepas, kan? So pakai nak siapa nak lepas dulu. Nak ceritanya, itulah adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana sangat-sangat perlu kita amalkan. Itu semua jariah bagi kita, sunnah bagi kita. Kemudian tadi dalam hadis menyebutkan tentang duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau duduk lama tak selesa tu, cari kain tu, ikatlah di antara lutut tu. Barulah Rasulullah boleh duduk dan dengar bila mana ada orang yang berhajat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'lam. Kita akhiri dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bihaqqi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana bihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.